So hari tu aku nak pergi Gombak sebab ada kerja, tapi fikir malas nak bawa kereta sebab takut jam. So kita naik je lah LRT. Bila tengok jalan pergi Gombak ni jauh juga. Bila tengok harga pula, Mak Ais, sebenarnya harga dia hampir RM15 pergi balik. So baru teringat kita ada My City Pass, iaitu pas perjalanan tanpa had RM5 sahaja. Cara nak beli dia mudah je. Pergi ke kaunter tiket, bagi tahu nak beli My City Pass, gunakan IC atau kad Touch and Go, dan korang boleh pergi ke mana-mana destinasi menggunakan bus dan train Rapid KL dalam satu hari.